Ada orang tanya tu. Okey, tak apalah, kita start aje kepada yang menonton eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat pagi semua. Selamat bercuti, selamat berhari Minggu. Reason buat live ni macam pagi-pagi sikit sebab korang belum nak keluar lagi time ni. Okay? Biasanya orang tak keluar lagi lah time ni. Orang keluar macam waktu tengah hari sikit. Okey. Alright. So, actually sepanjang minggu ni ada 3 PC dah pasang. Tapi tak dapat nak buat live sebab busy dengan kerja lain. So, sambil buat kerja tu, sambil tu pasang sikit-sikit. Buat kerja, pasang sikit-sikit. So, kalau buat live memang lambatlah siap. Waalaikumsalam, Anwar Tan. Thank you datang. Okay. Jadi, ada beberapa PC yang dah siap dan cuma upload gambar je dekat group. Cuma kali ni rasanya nak share something sebab ada sedikit modification dibuat dekat casing ni. Okay, so kita pengenalan sikit eh. Case ni adalah case Lianli O11 Dynamic Mini. Ni rasanya dah pernah buat dah build sebelum ni guna case ni. Cuma itu PC lain lah. Okay, so case ni seperti mana yang korang mungkin sedia tahu, dia modular. Maknanya modular ni maksud dia, kalau korang tengok belakang dia, jap. Modular ni maksud dia dekat panel belakang dia ni, Allah beratnya. Dekat panel belakang dia ni, okey, kita boleh ubah-ubah dia punya panel ni mengikut saiz motherboard kita. Okey, tengok eh, kejap. Mana kotak tu? Oh, sudah. Kejap, mana kotak tu? Oh, okey, this one. Okey, kejap nak tunjuk korang. Okay, so seperti mana yang kita sedia maklum lah, secara basicnya dalam dunia PC ni ada 3 size motherboard. Actually banyak lah, tapi secara yang kita tahu yang kita boleh beli kat kedai ada 3. ATX yang paling besar, Micro ATX tengah-tengah, Mini ATX paling kecil. Okay, so ni panel asal. Okay, ni panel asal. Eh, terbalik, sorry. Eh, betul lah. Okay, so ni panel asal eh. Panel asal. So asalnya dia boleh muat 7 slot dekat sini untuk ATX motherboard. So kalau kita contohnya nak pakai motherboard yang kecil sikit, Micro ATX, kita boleh cabut ni, kita shiftkan ke bawah sikit. Kalau Mini ATX, kita boleh shiftkan lagi jadi 2 slot sahaja. Okay, so dia modular. Dari segi design tu dia modular untuk kita buat pelbagai jenis setup. Okay, tapi ada satu setup yang nak difokuskan dalam discussion hari ni ialah, bila kalau ikut on paper, kalau kita build guna case Lianli O11 Dynamic Mini ni, guna motherboard ATX paling besar. Okey. Sekejap, simpan lagi. So kalau kita banner PC guna case ni, ya Allah, okey, guna motherboard ATX, AIO yang dibenarkan cuma 2 sahaja. Sama ada 240 dekat sini ataupun 280. Atas memang tak boleh. Sebab clearance tak membenarkan lah. Okay, sebab motherboard ATX dia tinggi. Kalau kita set up micro ATX, dia jadi macam ke bawah sini sikit. So kita ada space untuk AIO kat atas ni. Tapi untuk ATX, sebab dia span all the way, all the height from the top to the bottom, jadi dah tak ada space sangat. Sekejap ya. Eh, korang boleh dengar suara tak? Clear tak? Suara okey tak suara? Aku bercakap seorang-seorang macam ni tapi suara tak clear mana. Eh, komen sikit. Pasal suara, okey tak? Sebab tadi ada orang kata okey, sekarang tak tahu lah. Oh, cun dah suara. Okay. Alright, yang lain komen cun, okey lah tu. Okay. Jadi, seorang geng kita eh, GT Lim, dia ada page kat Facebook, dekat YouTube dia. Apa dia buat? Dia keluarkan satu device, dia guna 3D printer, yang mana kita boleh shift motherboard, shift AIO ni ke sana sikit.
Okay, kena faham macam ni, kalau kita tengok dari depan. Okay, the reason kenapa AIO tak muat ialah, okay, kalau kita install AIO dekat tempat yang sepatutnya, okay, bila kita pakai ATX motherboard, dia akan berlanggar dengan komponen dekat motherboard. Contohnya RAM, lepas tu top VRM heatsink kat atas tu, dan ada kemungkinan langgar dengan benda lain lah. Okay, so apa GT-Link buat, nanti akan share lah link dia. So apa GT-Link buat, dia beli spacer lah, macam spacer. So AIO tu daripada sini dianjakkan ke hujung. So bila dianjakkan ke hujung, ada space extra dekat sini yang membolehkan dia tak berlanggar lah dengan motherboard apa semua. Kejap lagi boleh tunjuk close up lah, tapi for the time being cerita luas macam ni je lah. Okay, so sekarang this is how motherboard ATX dalam case ni boleh dipasang dengan AIO 360. Kakak, kenapa? Kakak, kenapa? Kenapa, Kak? Kenapa? Kenapa? Itu ada tu yang kau minum pintu. Tapi tidak sipit dengan tu. Sakit? Sakit kat mana, Maya tengok? Maya tengok sakit kat mana? Mana sakit? Sini. Alah, sikit je. Adik tak sengaja tu. Okay? Pergi tengok ibu buat pancake. Pergi tengok ibu buat pancake. Okay, sabar, lampu kejap. Okay, so bila dah pasang AIO dekat motherboard ni, another issue comes lah. Disebabkan kita macam dah melanggar syarat, melanggar peraturan, iaitu kita menggunakan AIO 360 dekat motherboard ATX, dan memang dia akan block certain component, maka ada sesetengah RAM yang memang kalau terlalu tinggi, tak lepas. Contoh RAM yang tinggi ni apa Corsair Vengeance, Corsair Dominator. Biasanya RAM ni memang tinggi-tinggi. Okay, so bila tinggi sangat, dia akan berlanggar dengan bukan berlanggar, dia akan menghalang AIO tu dimasukkan. In fact, yang ni pun Trident Z ni pun ada isu sikit lah, macam kena wiggle-wiggle sikit baru RAM tu boleh berjaya dimasukkan. Oh, ada iklan . Duduk situ, tapi jangan langgar tu. Duduk situ, tapi jangan langgar. Okay, duduk situ je. Pergi duduk luar lah. Duduk dengan adik. Main dengan adik kat luar lah. Boleh? Boleh tak? Nak duduk dengan bawah je? Nak tulis-tulis ke? Nak tulis-tulis, pergi ambil kakak punya magic pen tu. Mana kakak punya magic pen tu? Ah, jangan bagi adik. Ah, kakak je. Sorry . Kena layan anak sekali sambil-sambil. Boleh cari tapak kek yang boleh pusing-pusing. Tapak kek yang boleh pusing-pusing kena berat gila lah. Kes ni berat ni. Berat nak mati ni. Yoh! Okay, so this is all white bill. Okay, this is all white bill. So jom, tadi ada yang request nak tengok ketum yaman dia. Jom kita tengok . Sekejap. So this is more towards discussion PC yang dah siap lah sebenarnya kan. Sebab PC dah siap. Okay, ready, set, go. Kakak nak contoh kat buku mana? Ni nak buku green air? Buku tu. Okay, duduk situ. Kat bawah je, kat sini susah. Okay. Okay, so sekarang tema PC ni sepatutnya putih semua. Okay, sepatutnya putih semua. Tapi disebabkan fan ni kena guna L-Connect, jadi kena run L-Connect dululah. Sekejap . Okay, so sekarang semua dah white. Apa dia? Koyak, tak apa. Nanti kita beli baru. Okay, so inilah lampu Tom Yam yang wujud dalam kes ni. Tapi sekarang tema dia tak berapa Tom Yam lah, because dia putih. Cuma the interesting part and also the uninteresting part ialah kabel yang di streamer ni. Okay, untuk siapa yang pernah pasang, mungkin ada experience yang berbeza sikit . Kabel yang di streamer ada dua kat sini. Satu 24 pin. Okay, satu lagi yang 8+8 pin untuk graphic card. Okay, isu dia, kabel ni tak boleh sync dengan motherboard punya ARGB mahupun L-Connect Lanly. Dia independent. Itu yang menyampah sikit tu. Kalau kita buka website dia nak baca, dia bagi tahu Lanly streamer ni, kabel ni, dia tak boleh guna splitter. Dia mesti guna single slot ARGB direct ke motherboard. Jadi problem lah, sebab motherboard ni hanya ada satu ARGB header.
dia ada satu RGB header dan dia terpaksa guna untuk banyak device. So terpaksalah split. Maknanya dia split untuk UniFan, dia split untuk AIO dan dia split untuk cable streamer ni. Tapi sebab Liali dah bagi tahu kat website, splitter tak boleh digunakan. Okay, mungkin experience masing-masing berbeza. Ada yang guna splitter jadi, ada yang guna tapi tak jadi. Ha, macam saya, saya guna tak jadi. So sekarang ni kabel Lianli streamer ni memang tak boleh sync dengan mana-mana. L-Connect Lianli pun tak boleh, ARGB motherboard pun tak boleh. So apa yang saya buat ialah, kalau nak tukar-tukar color, terpaksalah buka belakang ni, gunakan remote yang dia bagi. Ha, itu yang menyampah sikit lah. So siapa yang suka nak tukar-tukar color tu, dia akan jadi leceh sikit lah. Unless you stick with only one color or one lighting mode, then you should be okay. So kita boleh tukar mode. Yeah. Ha, tu mode lain-lain lah tu. So kena tekan button belakang ni. Tak boleh nak tarik sebab dia dah manage cable kat belakang ni. So nak tukar color, tukarlah. Tapi itulah yang lecehnya, because dia tak sync. So kita nak kena tukar sendirilah benda-benda ni. Okay, tapi kabel ni memang cantik lah. Memang cantik sangat lah. So kita stick pada white je lah. Sekejap, mana white? Okay, white. Tengok sikit kalau lain apa dia. Oh, bukan, mode lain. So dia ada macam-macam mode lah. Okay, dia bagi tahu kat sini. Cuma biasanya kalau kes putih, memang kita buat putih lah, buat cantik kan. Mode tu je lah, beza-beza sikit. Ni lah lawa sikit kot. Okay. Lepas tu, not sure pasal design AIO ataupun design fan. Lepas dah pasang top AIO ni, fan belakang tak muat. Tak boleh masuk pun. Okay, so not sure design punya flaw ke apa ke. Tapi untuk kes ini dan AIO Galahad dan fan UniFan, fan belakang tak boleh sumbat. Tak, memang tak muat pun. Kalau guna slim fan boleh, tapi kalau guna slim fan dia akan melanggar tema asal lah, iaitu UniFan. So asalnya kita beli 3, 6, 9 fan. Asalnya beli 9 fan, iaitu 7 fan 120 dan 2 fan 140. 140 memang ngam, letak side. Lepas tu kita ada 120 3 kat bawah, 120 3 kat atas. Satu lagi 120 tak lepas, nak letak belakang. So tak muat lah. Jadi mungkin owner akan up sale post lah untuk jual tu. Alright. Dan brand apa? Okay, sabar-sabar. Komponen sabar eh. Kejap. Kita cerita secara ni dulu. Okay, komponen. Okay, kita buka dalam ni. Kejap eh. Kakak okay? So nanti akan close up. Kes ni memang laku keras lah. Rasanya ada beberapa post ada baca hari tu, dia beli kes ni sebab tiba-tiba available dekat Bright Star Loyat tu kan. Ada yang beli guna Lazada, ada yang beli guna Shopee, tiba-tiba diorang suruh cancel order. Betul tak? Okay. So siapa yang terkena situasi tu, sebenarnya saya pun terkena sekali lah. Saya beli untuk customer, sebab customer pun cari. Lepas tu customer kata dia pun dah beli. Tapi since saya malas nak cancel order, saya biar je lah. Saya proceed dengan order tu. Mungkin one day kalau ada orang nak salin PC kepada kes Lianli O11 Snow ni, boleh lah. Saya provide kes terus. And then tiba-tiba Bright Star kata, out of stock, you have to cancel the order. So terpaksa lah cancel. Tak apalah, memang customer pun dah bagi kes dia dekat saya. So okey lah. Simpan kes banyak-banyak kat rumah pun, buat semak ni. Okay, sekejap. Okay, Lianli ni dia punya cara nak buka kes dia lain sikit eh. So kita kena buka top panel dulu, lepas tu baru boleh buka gelas kat tepi-tepi ni lah. Gelas ni buat berat juga sini. Dia boleh rasa tau beza. Kalau contohnya korang guna kes yang Marhain eh, kes yang let's say macam Aigo, Techware, NMAX pula, Invasion. Lepas tu korang pakai kes yang bangsawan sikit-sikit lah macam ni, tempered glass dia memang berat. Totally different level lah. Sebab tu jarang dengar kes yang mahal-mahal ni tempered glass dia pecah, melainkan sebab terjatuh. Kakak buka pintu kak, bagi adik masuk. Kakak adik nak main colour? Jangan bagi. Kakak nak main colour kat atas ke? Nak main atas meja? Kejap ni korang, kena lain anak sekali ni. Ha? Nak main atas meja? Okay, kejap.
Meja mana? Meja ni. Sini. Sini ke sini? Sini eh. Okey. Ha, tak apa. Kakak duduk kat sini boleh? Duduk sini eh. Banyak peminat hari ni nak jumpa. Sekejap. Hey, adik, kenapa? Nak tengok kakak. Ha, tengoklah kakak tu. Jangan percaya tau, dia tengah buat kerja. Okey, jom kita sembang pasal spek eh. So, spek dalam kes ni, yang pertama sekali processor. Processor AMD Ryzen 5 3600. Motherboard, sebab dah simpan kotak tu yang malam nak keluarkan kotak tu. Okey. Motherboard dia adalah Asus Strix B550A Gaming. AIO kat sini kita guna Galahad 360, Lianli eh, Lianli Galahad 360. Kemudian Unifan, semua fan kat dalam ni adalah Unifan. Apa lagi ada? Oh, RAM. Okey, RAM kita ada G-Skill Trident. Ya Allah ya Rabbi, budak ni. Adik, tepi sikit. Gaming. Kejap. Okey nah, main. Okey. So apa tadi? Apa dah? Okey, Lianli tadi semua Unifan yang dah diberitahu tadi, satu fan tu ada extra tak boleh nak pakai sebab tak ada space. Kemudian kita punya graphic card eh. Graphic card ni kejap nak sebut pun tak reti apa bili-bili eh. Colorful dia ada keluarkan Colorful iGame. Okey, Colorful dia iGame ni sebenarnya Colorful lah. Cuma iGame ni is one of the ada one of the apa ni? Dia punya model kot. Sebab dia ada Vulkan, dia ada Battle Axe apa semua eh. So iGame dia keluarkan bili-bili punya model. Rasanya actually tak berapa sure bili-bili ni apa, game ke anime ke. Tapi yalah, dia keluarkan design macam ni, putih dan dia ada corak-corak bili-bili ni lah. Lepas tu dia tiru design Founder Edition, di mana kita ada satu fan intake dekat sini. Dan kat sini yang korang nampak ada heatsink hitam ni, sebenarnya belakang dia ada fan. Dia akan blow fan tu ke sana. Dia macam design Founder Edition. Oh sorry, lupa nak bagi tahu. Colorful iGame bili-bili RTX 3070. Okay. Lepas tu yang sedikit menyusahkan, orang mungkin tak nampak kat sini kot. Sekejap. Tak nampak kot. Colorful ni dia pakai custom 12 pin connector. Siapa yang tahu pakai Colorful dia akan ada certain model macam tu. So dia pakai custom 12 pin connector. So 12 pin tu cucuk dekat graphic card dan dia pecah dua kepada 8 plus 8 pin. So kalau korang nampak lah dekat sini So kalau korang nampak dekat sini, sebenarnya kabel streamer ni dia bersambung dengan kabel hitam tu. Kalau korang nampak lah okay. So usually kabel streamer ni boleh cucuk terus kat GPU kan, tapi tak boleh lah sebab dia punya connector dia custom, proprietary. Therefore dia 12 pin to 8 pin dan 8 pin tu yang cucuk dekat kabel streamer graphic card ni lah. Okay. Okay, dari segi intake, sorry, power supply. Power supply kita ada FSP Dagger Pro 650 Watt SFX. Kena ingat eh, case Lianli O11 Mini ni hanya support SFX power supply. Dia tak boleh support ATX. Kalau nak kekal pakai ATX, kena pakai O11 Dynamic yang bukan Mini. Dia tinggi lagi dan dia besar lagi dan dia mahal dalam 50 ke 100. Janganlah campak barang ayah. Tak boleh. Ni air punya. Okey, kemudian dari segi intake, okey dari power supply kat mana? Okey, ni yang ramai yang tak tahu. Case yang macam ni yang invisible power supply, sebenarnya bukan invisible. Case lain pun power supply tak nampak agak kan. Case macam ni kita panggil dual chamber. So, yang mana korang nampak ni kan? Ni bahagian motherboard. Lepas tu ada bahagian kat sini. Bahagian kat sini sebenarnya jap boleh pusing tak ni? Takut kabel tak sampai. Okey. Okey, kejap. Okay, so untuk bahagian power supply, dia dekat sini. Segala kabel serta hard disk disumbat dekat chamber yang dekat sini. So ni power supply. Ni power supply. Okay, lepas tu ni ada hard disk, boleh muat 2 3.5 inch hard disk dekat sini, dekat case ni. Case ni pun sebenarnya boleh cabut belakang lah. Tapi okay lah, walaupun boleh cabut, kabel kena sumbat sini lah kan. Kemudian panel tengah-tengah ni untuk cover korang punya kabel. So kabel management semua berlaku kat sini.
Okay, so ini antara cara nak cover dia lah. Dan sebenarnya selain cover, kita boleh letak dua SSD sini ataupun hard disk lah yang 2.5 inch punya dekat sini. Satu, ada dua. Kalau kita guna AIO dekat side, kita boleh buat push pull configuration di mana radiator kat belah depan dan ada fan, dan belakang pun ada fan juga. Tapi macam ni sebab dia hanya fan, tak ada radiator, so fan je lah. Okay. So nak tunjuk sikit lah tengah-tengah ni macam mana. Sekejap. Okay. So itulah kesemua kabel yang ada dalam PC ni. Tak mau ada, tak mau, tak mau. Ada nak main-main apa? Ada nak main ni? Nak main ni? Nah. Nah, main tu tak apa. Nah, main ni, main ni. Okay. Dengan main ni, dek. Dah, sekejap. Budak-budak, budak-budak ni dia suka mainan yang bapak dia ada. Bukan mainan dia. Okay, ambil lah main tripod tu. Ha. Okay. So as you can see, lagi sekali ya, power supply, all the cables kat tengah-tengah ni. Lepas tu kita ada hard disk cage. Kebiasaannya hard disk cage ni, kalau orang tak pakai hard disk, dia cabut je. Supaya sini ada space untuk longgok kabel. Ataupun dia tak cabut, dia biar cage ni kat sini. Kabel yang lebih-lebih tu dah sumbat kat belah dalam ni. Pun boleh jugalah. Okay, tak kisahlah macam mana pun. Apa lagi nak cakap? Kalau pakai NZXT Z73 mounted top, pasang rear dan lepas... Tak. Apa yang pasang rear? Tak tahu. Pasal pasal AIO 360 dengan fan belakang ni tak sure. Sebab rasanya Liang Li macam tak ada mention pula. Bila dah pasang top AIO, fan tak boleh, fan belakang tak boleh pakai. Mungkin design, sebab Liang Li punya galahat ni, model dia, dia memang radiator dia hujung ke hujung. Maknanya once kita pasang, tak boleh nak shift ke depan ke belakang pun. Dia cover semua space. So bila dia cover semua space tu, lepas tu satu lagi, fan, uni fan ni tebal. Sebab dia ada, dia ada rubber dia apa semua. So dia agak tebal. Bila dia tebal, dia makan space sikit untuk rear fan ni. So tak boleh pakai lah. Kalau pakai Liang Li ni, jenis SFX, yes. Okay, yes. If you use this case, SFX power supply wajib. ATX memang tak lepas. Kalau nak pakai case macam ni dan ATX power supply, kena pakai Liang Li O11 Dynamic yang bukan mini. Ini mini. Ada satu yang bukan mini. Satu lagi yang case Liang Li nak keluarkan baru ni, O11 Air. Yang itu rasanya memang support ATX. Tunggu dia keluarlah, dia kecil sikit. Tapi dia punya function, dia punya design apa semua lebih kurang. Okay. Tapi dia boleh pakai ATX power supply. Apa lagi? Apa size mombo ni? ATX full. Okay, nak tunjuk balik ke? Nak tunjuk balik. Sekejap. Scroll balik lah eh. Korang dah cukup tengok dah kan. Hari ni macam tak ada close up sangat lah kot, sebab malah nak gerak-gerakkan webcam tu. Ni tunjuk secara wide je lah. Sekadar apa tu, meracun. Tapi itulah, nak racun kes ni pun susah sikit sebab kes ni manjang habis stok. Sekejap. Oh, oh. Alamak. Skru jatuh pula. Sekejap eh. Kakak. Tak ada, tak apa-apa. Adik buat apa tu? Okay, so dari segi airflow, case ni, jap, tunjuk balik lah fan belah depan eh. Jap. Adik Noh, jangan main kabel, adik. Jangan main kabel. Tak maulah main kabel, adik. Ibu dekat luar tak ada siapa nak kacau. Ayah dia buat live, sibuk semua nak masuk. Jangan gigit kabel tu, adik. Putus. Jangan gigit. Engkau bukan tikus. Yang gigit, putus nanti. Ha, gigit tu tak apa. Okay. Kejap. Allah, kes ni sangat berat. Berat sangat. Oh, berat. Okay. So, airflow dia dari segi airflow. Kita buat jenis yang intake bottom dengan intake side. Dan dia exhaust dekat atas. Kalau ada rear fan, dia akan exhaust juga ke belakang lah. Okay. Kalau ni sedikit cadangan lah sebab dapat idea daripada salah satu pengguna kes ni juga. Apa dia buat untuk mengurangkan habuk? Dia buat semua intake.
kecuali belakang. Maknanya atas ni intake, mana angin akan masuk ke dalam kes. Bawah pun intake, angin masuk macam ni. Depan ni pun intake, so angin akan masuk macam ni. Tapi belakang ni exhaust. So that way, habuk hanya akan masuk dekat kawasan sini, ada dust filter. Masuk kat bawah pun ada dust filter. Okay. Masuk dari tepi. Mana kes, mana tepi? Oh, tepi dah, alah, dah pasang. Tepi tadi pun sebenarnya ada dust filter yang removable, boleh boleh remove dan cuci. Dan keluar belakang. Okay. So bab design airflow ni sebenarnya dia agak subjektif sebab dia boleh macam-macam cara. Cuma kita ikut, kita faham dari segi fizik. Hot air tu dia, Adik. Allah, Adik bangun, bangun. Jangan langgar ayam punya. Dia setuju. Okay. So kita faham dari segi fizik, hot air rises. Sebab tu kita biasanya buat top dengan rear ni untuk exhaust. Kalau kita buat bottom ni exhaust, dia jadi pelik sikit sebab angin akan, angin panas akan keluar kat sini. Dan ada kemungkinan angin tu akan di-recycle balik oleh fan-fan dekat tepi-tepi ni untuk intake. So kita sebenarnya kita release hot air dan hot air tu masuk balik dalam case. So dia recycle. So kurang efisien. Melainkan case tu memang design macam tu. Okay, ada certain case macam tu. Biarlah dia, tak ada. Okay, kemudian ada satu lagi korang mungkin tak perasan, tak nampak kot. Siapa yang pernah pasang case Lian Li, sebenarnya fan ni tenggelam tau. Tapi untuk case ni, fan dekat atas. Sebab ada spacer. Okay, dah ada orang buat sekarang. Dia pakai 3D printer, dia design spacer. So spacer ni, dia pasang kat bawah fan ni. Menyebabkan fan ni ternaik. Okay, sekejap. Nak close up. Boleh close up kot? Okay, sekejap. Kita buat close up sikit lah. Okay, sekejap korang. Ya Allah, ya Rabbi. Adik, janganlah bongkar kotak tu. Hey, tambah. Oops, sorry. Nyamuk kotak. Okay, kita close up sikit Sekejap, nak kena remove tripod ke? Remove tripod lah kot. Okay, sekejap korang. Nah, gigit tu tak apa. Okay, jom kita close up. Okay, so ni spacer tu. Nampak? Okay, so sepatutnya fan tu diinstall kat sini lah. Tapi ada spacer. So spacer ni menaikkan fan ni, dan bila dia naik, kita nampak lah lampu ni. Kalau tak, dia tak nampak. Kemudian berkenaan dengan yang 12 pin connector dekat graphic card tadi, korang boleh tengok kat dalam sekejap, nampak tak? Ha tu. Ni ha, kabel ni. Okay. So streamer tu disambungkan ke dua kabel tu dan disambungkan ke 12 pin custom yang GPU ni punya lah. Okay, lepas tu, adik, tu sikit. Janganlah. Okay, lepas tu pasal yang AIO tadi So AIO sepatutnya dipasang ngam-ngam kat sini tau. Sekejap. Okay. AIO sepatutnya dipasang ngam-ngam dekat sini. Tapi disebabkan ni motherboard ATX, kita anjakkan AIO ni ke sini. Dia rapat ke arah luar. Therefore, GT-Lim dia guna 3D printer, dia design spacer macam ni. So kita pasang spacer ni dekat radiator. Lepas tu dia keluar macam tu dan kita screw lah. Screw. Sama dengan ni lah. So radiator ni sebenarnya sampai hujung. Tengok. Sampai hujung. Ngam-ngam hujung ni. Tak ada space pun nak masuk jari ke sini. Okay. Lepas tu, kita buat tube ni keluar ke arah depan. Sebab kalau tube tu keluar dekat sini, dia akan pelik sikit. Sebab space ni terlalu sempit untuk tube tu dibengkokkan. Kadu. Kalau yang pasal rear fan dekat case ni, Miss AIO dia bukan dekat atas. Tak sure lah. Memang tak tahu macam mana design sekarang ni. Okay. Apa lagi? Bang, kalau nak buat rear fan tu exhaust, okay. Memang biasanya rear fan orang buat exhaust. Apa lagi tanya ni? AIO Lian Li jenis apa? Galahad 360.
Okey, mana tahu kotak dia. Tak apalah, nanti korang boleh Google eh. Galahad 360 ataupun Google je Lianli 360. Rasanya model ni je dia ada pun. Adik, no. Tak, sekarang ni memang kena kacau ayah ke? Ha? Tak boleh main kat luar eh. Memang kena main kat dalam ni juga. Eh? Okey. Apa lagi? Tu je lah kot, boleh sembang. Oh, lupa ada satu LCD dalam tu. Okey. So, ni cerita kelakor sikit lah. So, asalnya kan fan ni sepatutnya kat sini. Okey, fan ni sepatut kat sini. Tapi, disebabkan fan tak berjaya diinstall, asalnya owner plan nak letak LCD 5 inch. Tapi 5 inch pun tak berapa nak muat ni because kita jangan consider LCD tu punya, dia panggil apa, diagonal length je. 5 inch tu kita kena consider bila kita install LCD, akan ada HDMI keluar dengan USB keluar. So kita kena make sure LCD tu ada space untuk kabel tu keluar dekat celah ni. Okay, so 5 inch tak sesuai sebab takut nanti terlalu besar lah. So apa owner buat? Dia beli yang kecil je, 3 inch. Dan 3 inch ni pula, cucuk USB je. Very simple. Okay, cucuk USB je, very simple. Dan dia tak perlu pun set up guna AIDA 64 ke apa ke, because dia ada software dia, kita run je software dia tu dan dia akan muncul dia punya display. Okay, kejap. Adik kejap. Eh, nak pakai kejap? Kejap. Okay, for this purpose, kejap eh, I have to reposition the apa nak cakap ni. Oh, replug the HDMI cable sebab tadi cabut. Kejap eh korang. So webcam ni akan bersepah kejap lah. Mana HDMI cable tadi? Okay ni. Kejap eh. Okay. Kejap eh korang. Okay, so sekarang ni, nampak tak monitor ni? Nampak kot? Okay, dia ada software dia. Ya, dek. Sekejap. Okay, so tu, kita boleh, digunakan software ni, kita boleh design, bukan boleh, boleh design jugalah, tapi kita boleh pilih apa design kita nak dekat sini. Ni semua template yang ada lah. So sekarang design one piece, so kita run eh. So tengok, kalau kita run, pergi kat ibu. Keluar, pergi kat ibu. Nak kencing? Nak kencing pergi kat ibu lah. Okay, tekan run. So tu dia akan keluar. So interesting jugalah ni. Okay, sebab dia pakai USB je. Cuma dia kecil lah. Okay, so kalau nak tukar design, kita stopkan dekat software ni. Lepas tu kita pilih design lain lah. Let's say kita ambil design, apa lagi ada eh. Contoh design ni lah, tak tahu lah nak pakai design mana kan. Kita run. So dia tukar design tu pula. How accurate this thing is, actually dia ada lari sikit-sikit lah compare dengan HW Info. But alah, siapa kisah sangat kan, janji ada display bawah lawa kan. Cuma tak sure, sekejap, owner dah tanya dah, tak boleh play video kat sini eh. So contohnya kalau korang nak pasang cerita Doraemon ke, nak pasang Shinchan kat sini, tak lepas lah. Okay, sekejap. Tengok apa lagi ada komen. Oh, tak ada komen dah. Okay, habis lah. Settle lah kat sini. Oh, lagi banyak. Sorry. Buat perasan soalan-soalan ni. Okay, Azhar Razwan. Okay, sekejap lah. Spacer bawah tu free, beli asing. Beli asing, bang. Kita, Lianli tak bagi. Benda ni dibeli dekat orang yang ada 3D printer. Dekat Shopee ada jual ni. Nanti minta owner share dia punya link lah. Bos nak tanya, kalau GPU dah tukar 1.4, kadang-kadang kat monitor flicker sikit. Alamak, kenapa? Check FreeSync dengan G-Sync. Cuba off tengok macam mana. Patut adjustment boleh sync dengan motherboard. Press hold. Dah. Sebab, okay, tengok Daniel. Dah tekan. Bila dah tekan, M1 to 3 second, dia jadi color rainbow yang tak apa-apa. Dan dia tak sync langsung pun. So, don't worry. Dah try dah semua ni. Dah baca dekat Reddit, dah Google apa semua, tak dapat. So, nak kata controller rosak tak sure sebab Lianli did indicate that you cannot use this with splitter. Cuma sebab dah manage kabel apa semua, jadi rasa macam nak keluar, nak pasang dia single macam tu dah satu hal lagi lah. So, rasanya we can just make peace with it kot. Okay. Apa lagi ada? Spacer tu macam DIY ke bro? Spacer tu dekat Shopee ada.
LCD tu tak tahu berapa, tanya tanya owner nanti. Nantilah tunggu owner post pula lah. Okey, tu je lah kot, boleh sembang pasal PC ni. Okey, so tu Ryzen 4.0, harga dalam 300 something lah kot. Okey, Ryzen apa tu? 4.0 ni. So Ryzen 4.0 ni memang bagus lah sebab kalau kita pakai Ryzen 3.0, actually tak ada jual pun untuk Lianli rasanya. Kalau kita pakai Ryzen 3.0, kita punya graphic card PCIe 4, motherboard kita support PCIe 4, nanti kita kena pasang graphic card tu direct kat motherboard dulu, masuk dekat BIOS, dekat PCIe gen tu kena tukar kepada gen 3, tak boleh biar auto, lepas tu baru pakai apa ni, Ryzen ni, leceh sikit. Tapi bila dia bagi PCIe Ryzen gen 4, then semua okey lah, tak ada isu. Okey, apa lagi? So Emma pun dah cakap tu, kabel yang tu memang tak boleh sync lah sebab dah selalu pasang. Ni actually dua kali dah pasang dan dia repeat benda yang sama. Rasanya memang syarat dia tak boleh pakai splitter kot. Sebab dah pasang sebelum ni pun pakai splitter juga. Because, yelah motherboard apa, tak semua motherboard akan ada dua ARGB header. Yang kelakarnya motherboard ni, dia boleh bagi 4 pin. Yang 12 volt punya, dua. Tapi yang 3 pin 5 volt punya, dia bagi satu je. Padahal sekarang orang banyak pakai yang 5 volt tu, yang 3 pin tu. Okay, so tak tahu kenapa. Macam mana AI tu ke depan? AI tu memang dah penuh ni, korang tengok ni, penuh. Nampak ni, sampai hujung ni. Hujung. Tak ada space dah. Ni pun sama, hujung. Nampak? Okay, tak ada space dah. So, screw dia memang kat situ. Tak boleh nak anjak dah. Tengok screw dia. Ha. Okay, sebenarnya advisable kalau korang buat ni setting ni exhaust, jangan pakai dust filter. Tak payah. Okay, tak payah pakai dust filter pun tak apa. Bagi hot air tu keluar dengan lebih efficient. Okay. Apa lagi? Tu, May dah share screen tu punya link, so boleh beli kat situ lah. Bang, apa pendapat tentang AL120 daripada AL120? This is LCL20, bukan AL. Sekejap, mana kotak dia? Ni SL. Ni. Okay, so bukan AL ni. Ni SL. Makan. Okay. So tak ada pendapat pasal AL20. Sebab yang kita pakai ni pun memang SL. Apa lagi nak tanya? Kalau tak, kita stop lah. Tak ada apa pun discussion hari ni. Berapa total cost tu, minta maaf tanya mana, tak tahu. Kena clarify something kat sini. Saya bukan kedai. Saya bukannya supplier yang provide barang-barang. Saya cuma pasang. So, customer hantar barang ataupun beli barang post ke sini ataupun bagi saya duit dan saya beli dan saya pasang. So, berapa harga customer beli semua tu, maknanya harga dia lah. Kalau dia beli dengan member, dia dapat harga member. Dia beli dengan Shopee, dapat harga Shopee apa semualah. Okay, tapi saya tak supply apa-apa. Okay, apa lagi nak tanya? Ada soalan lagi tak? Tak ada kot soalan ni. Kabel management susah tak? Okay, sebenarnya case ni, dia ada space yang besar untuk kabel management tau. Sebab seperti mana korang tengok tadi. Tapi kejap, rasa-rasa kita terbalikkanlah case ni kejap. Nak kena gantung balik webcam ni kejap. Okay, kejap . Okay, so sekarang kalau sengit-sengit sikit webcam ni, sorry lah . Sekejap, setting balik. Boleh lah tu. Okay, kita tengok balik kabel dia. Sekejap, shutdown lah. Duk balik-alih PC ni bahaya. Shutdown sekejap. Lagi sekali tengok kabel management dia kejap.
Korang sengit sikit, redor je lah eh. Sekejap. Redor je lah eh, sengit sikit. Okay, lagi sekali eh, pasal cable management case ni. Okay, dekat sikit. Sekejap. Bilik ni sebenarnya tadi okey je. Datang budak-budak ni, aduh, dia punggah-punggah korang. Sekejap eh. Okey, jap. Alah, susah nak ke bawah kan, jap eh. Okey, boleh lah tu. Okey, lain sekali eh, kita buka sini. Nak bagi nampak. Mana skru tadi? Eh, mana skru tadi? Jap. Oh ni. So, cable management sebenarnya luas. Okay, kita boleh letak segala kabel dekat chamber belakang ni. Cuma isu dia, jika kita jenis perfectionist, kita nak kalau boleh semua kabel berada di belakang ni, supaya bila kita pasang ni tak nampak dah. Okay, korang boleh je biar kabel ni bersepah kat sini, kat sini, kat sini. Tapi kat sini ada risiko sikit lah, takut kabel tu berlanggar dengan fan punya blade ni. Okay, tapi nak bagi kemas, sebab Lianli pun dia ada bagi apa ni, velcro strap dekat sini. So kita boleh strap kabel ni dah rapat ke belakang. Okay. So ni controller untuk unifan. Ni controller untuk streamer. Letak kat sini supaya macam at least senang sikit lah nak tekan-tekan. Okay. Okay, berkenaan dengan cable management lagi satu eh. Bila kita pakai unifan, kita lega sikit. Because unifan punya cara dia disambung ialah daisy chain. Maknanya macam ni. Ni keluar satu kabel. Sorry, dua kabel. Dua kabel. Dua kabel. Bawah pun dua kabel. Cukup. Kalau kita pakai fan biasa yang ARGB, setiap fan keluar dua kabel. Dua, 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 dua. Memang sakit kepala lah nak manage. So ini fan ni sebab dia boleh daisy chain, kita boleh sambung-sambungkan fan tu dan hanya keluar kabel tu je. So kabel management lega sikit lah dekat sini, tak terlalu serabut. Ni pun sebenarnya agak serabut ni, cuma macam dah terlalu penat buat ni. Penat sebenarnya bil guna PC ni, dia sebab dia berat. So kita nak kena pusing alih, dia memenatkan sikit lah. Okay, so kabel boleh longgok mana-mana, and then kita ada banyak space pun kalau kita nak kabel tie. Okay. So, ayolah, boleh lah tu. Okay, apa lagi nak tanya? Agak-agak kos, sorry, memang tak tahu. Tak boleh nak agak. Nantilah owner bagi tahu. Kipas tu size 140. Ni 140. Yang dua kat sini. Okay, yang atas ni 120. Memang boleh. Sekejap, bawah boleh 120, 140 kan? Tak sure pula. Tapi biasanya kalau nak bagi penuh dekat belah sini, letak 140. Sebab kalau 120, nanti akan ada space yang agak besar. Okay, nak bagi cantik 140 lah. Berapa lama tak nak pasang PC ni? Okay. Disebabkan saya memasang PC ni sambil-sambil buat kerja, lepas tu break sekejap pasang. So, dia makan 2 hari lah. Tapi kalau kita buat sepenuhnya, maybe 2 ke 3 jam kot. Kalau campur dengan setup Windows, update driver apa semua, senang cerita setengah hari lah. Okay. Lebih kurang lah setengah hari kot. Dia case ni sebab dia banyak komponen. Dan kadang-kadang bila kita pasang, kita nak pasang komponen lain kan, alamak, kena buka ni, cabut balik, pasang balik. So tu yang makan masa. Okay, lepas tu cable management tu memang last sekali lah. Okay. Style yang biasa dibuat adalah kita, apa ni, macam saya punya style eh. Saya dah pasang semua, saya make sure dia boot dulu. Lepas tu saya format dulu, dah masuk Windows apa semua, baru saya manage kabel. Okay. Ada orang dia manage kabel dulu, baru dia test boot. Ha, kat situ ada kesilapan lah. Bukan kesilapan lah, tapi dia kurang, cara tu kurang efficient because once kita dah manage kabel, lepas tu kita boot. Katakanlah kita boot tu something wrong. Tak ada display ke apa ke. Kita nak diagnose tu, kita kena cabut balik segala kabel yang kita dah manage tadi. Which leceh lah sebab ni korang dah buat kemas-kemas, lepas tu terpaksa cabut balik kan. So biar kalau boleh kita make sure sistem kita running dulu, setup okay dulu, baru kita apa tu, manage kabel lah. Manage kabel ni malas sekali sepatutnya. Okay. Sebab kadang-kadang satu lagi, kadang-kadang kita perasan tiba-tiba, oh ada kabel yang tak bersambung, ataupun ada kabel yang sepatutnya cucuk kat sini tapi tersalah cucuk kat sini ke apa ke. So sebab tu cable management ni last lah. Life Quest, yes, tak muat 120 kat sini. 3 tu tak muat. 120 hanya 2 sahaja. Atau 142. 120 kalau nak muat 3, Lianli Dynamic.
O11 yang bukan mini, ada tinggi sikit. Bos, kalau saya pakai Ryzen 5 2600 dengan RTX 3000 pakai motherboard itu patut saya tukar? Okay, actually kena check baliklah motherboard A320 dia enable XMP tak dekat RAM ah. Macam tak. Siapa-siapa yang kaki AMD boleh tolong confirm tak? Boleh tak kita run XMP RAM dekat motherboard chipset A320? Atau maybe boleh tapi certain model je. Sebab kalau contohnya A320 tu boleh, then tak payah upgrade B450 pun tak apa. Okay, macam ni, Chow Kai Jun. Okay, ni pendapat saya. Motherboard plays not really a big role lah in gaming ni, melainkan kalau contohnya kita perlukan feature tersebut. Contoh. Motherboard yang low end dia hanya support 2 keping RAM. Okay, tapi motherboard high end 4 keping. So kalau kita perlu 4 keping, kita beli motherboard high end lah. Tapi kalau kita perlu sekadar 2 keping, motherboard murah dah mencukupi sebenarnya. So motherboard yang mahal-mahal ni, kita nak feature dia. Contohnya feature yang dia ada, let's say M.2 dia ada 2, RAM dia ada 4. Lepas tu kita nak overclock. So sebab chipset yang low end ni tak membenarkan kita overclock, so kita pakai chipset yang high end. Lepas tu rupa. Motherboard yang murah-murah ni nampak macam cikai-cikai je, tapi motherboard mahal-mahal ni dia ada VRM heatsink, dia nampak cantik kan. So kalau anda rasa macam you are content with that motherboard dan feature yang dipakai, yang anda gunakan tu pun memang mencukupi ada kat motherboard tu, saya tak rasa anda perlu upgrade. Cuma itulah nak kena confirm ke pasal XMP RAM tu. Okay. So kalau kita nak run RAM yang 3600 contohnya, tapi motherboard A320 tak membenarkan, nah better kita upgrade lah. Sebab AMD memang dia memang bergantung juga speed RAM dengan timing ni. Macam Intel tak sangat lah, tapi RAM Ryzen yes. So bila kita pakai RAM yang bagus, kita nak motherboard yang memang boleh bagi kita enable XMP lah, barulah bagus sikit. PSU brand apa? FSP. FSP Dagger Pro. Mana kotak dah simpan lah, susah nak tunjuk. Adakah sebab motherboard ganggu 144Hz flicker? Tak pernah dengar kes. Kalau flicker ni, benda berkaitan display ni, flicker-flicker ni biasanya sama ada setting grafik kita ataupun mungkin kabel tu problem ke, ataupun setting dekat monitor. Motherboard tak ada kena-mengena lah setakat yang diketahui. Ah, makan. Suat ya sikit. Yep. So motherboard tak rasa main peranan, dia tak ada kena-mengena. Okay. Nah, macam yang Ayi cakap tu, yes, kalau flicker ni memang check freezing dan G-Sync je dekat motherboard tu. Pergi kat motherboard tu punya menu, lepas tu check, off kan. Lepas tu kalau dalam game tu ada on freezing ke G-Sync ke, off kan, tengok macam mana. Apa lagi ada? Nak sembang? Tak ada dah kot. Tak ada orang tanya dah ni. So petang ni insyaAllah akan berjumpa dengan owner. Tak pernah jumpa tau owner ni. Owner ni dia punya murah hati, dia bagi je duit. Dia bagi duit dan dia suruh beli. Dia bagi duit, suruh beli. Lepas tu nanti dia dah ready, dia collect. Sekarang dia dah ready ni sebab PC pun dah siap. So nanti petang dia akan datang collect lah. Lepas tu pasal LCD belakang tu ni, kabel yang terjuntai ni. Okay. Tapi sebab owner kata kabel ni mungkin dia akan remove. LCD ni akan remove. So kabel ni biar macam ni dulu lah, tak payah nak ikat mana-mana lah, biar macam ni je. Dia dah gegel apa? Gigil. Oh, gigil. Baca gegel tadi. Okey, pasang balik eh. Ya sayang. Sedap ke? Sedap. Kakak makan? Kau yang makan, ibu makan. Okey, janganlah marah, saya tanya je. So kalau korang berminat dengan case ni, memang susah nak cari. Sebab color snow white ni memang rare sikit. Kalau color yang hitam atau color yang putih hitam, dia putih tapi dalam dia ada hitam sikit kan. Itu murah, bukan murah, sorry. Murah sikit lah kot. Tapi dia senang sikit nak cari berbanding dengan semua putih yang snow white ni. Abang nak tanya, yang episod sebelum ni abang pakai air cooler model apa dekat H410M S2V2? Okey.
Itu pakai air cooler ID Cooling SE224XT. Ha, jap aku reply kat sini terus lah. Sekejap eh. Okay, done reply. Dah, dah reply dah. Okay. Sekejap nak tengok ada soalan terlepas tak? Sekejap eh. Allah tak dapat tengok lah soalan. Sekejap. Most recent. Berapa harga dapat Snow White? Tak sure owner beli berapa. Tapi kalau retail case ni memang 450 to 500 lah. Harga dia lebih kurang gitu. 450 ke 500. Kalau tengah promo mungkin boleh dapat bawah 400 tengah. Atau mungkin bawah 400. Tengoklah. Apa lagi ada tengok. Sekejap eh. Nak tengok apa lagi soalan yang... Upah abang ambil selalu berapa? Ah, benda ni kita cerita kat PM lah. Okay. Tapi case ni bill memang sedikit mahal sebab memenatkan sikit. Tapi tak apa, apa-apa kita cerita kat PM eh. Ya, ayo spacer. Tak, tak apa, nanti akan buat satu post yang post gambar-gambar case ni dan akan share lah link yang apa tu untuk beli spacer apa benda semua ni. Okay, apa lagi ada soalan? Tak ada dah kot. Oh yes, ini sebenarnya memang belum pasang lagi. Okay, sebab terlupa sebenarnya. Kejap, mana skru dia? So kita pasang sekarang lah. Kejap. Mana skru dia? Dalam mana? Oh, dia dalam Lian Li punya kotak. Sekejap eh. Thank you ingatkan. Sebab memang nak pasang tadi. Sebab ada adjust sikit lagi tadi atas ke bawah tu, lepas tu lupa nak apa tu skru semua. Nampak aje kurang eh. Bagus betul. Okey, sambil-sambil skru tu, apa lagi nak tanya? Tengok sikit soalan. Oh, tak ada soalan dah. Okey. Okey, jap lagi kita online sekali lah, enjoy the view eh. Jap. Ya ni jangan kata live, nak buat video pun tak sempat lah. Sebab yelah buat sikit-sikit-sikit kan. So, macam mana? Bukan kerja hakiki eh pasang PC ni. Ini sekadar sampingan punya kerja sebab tu buat bila masa free je. Eh, hitam habis dah. Alah, silver pun silver lah. Alright, done. Dah pasang fan dah, jangan komplain. Okay, tadi banyak soalan. Kesian nampak titik peluh. Memang setia panas ni. Hari ni panas. Okay. Muat ke SFXL? Macam. Kejap. Tak sure lah. Check dia punya spec dekat website dia. Tak sure lah pula boleh muat ke tak. SFXL dia akan panjang sikit. Kalau dia muat, kabel management korang sakit sikit lah. Tapi nampak macam muat. Check balik kat website. Malah nak check. Sebab sekarang tengah kat sini kan. Bang, macam mana nak cuci habuk eh? Tebal dah dekat mubur. Biasa orang upah berapa? Okay. Biasanya ada orang dia pakai blower tau. Kalau korang tak ada blower, antara alternatif murah yang korang boleh guna adalah... Ni murah tau. Ni murah punya. Ni pun kebetulan dapat free ni. Pam angin. Ni. Okay. So. Sanggal lah. Okay. Ha, buat gitu je. Tapi kurang sesuai lah sebenarnya kan. Dia sebenarnya kalau kes kita berhabuk, kalau boleh jangan vacuum. Sebab first ada terbaca lah, vacuum create static. So tak apa, kalau katakan tu salah pun, vacuum dia kurang berkesan sebab untuk mencapai habuk kat celah-celah tempat yang kecil-kecil tu susah. So kalau kita blow, especially kalau blower kita tu ada attachment yang macam straw tu, kita boleh blow celah-celah tu dengan lebih senang. So kita bawa case kita ke tempat yang luar ke apa ke, kalau kita pakai blower yang wireless, senang lah.
Kalau kita pakai blower yang wired, make sure sampai kabel tu dan tembak aje. Okey. Tembak memang tembak ke arah yang habuk tu boleh keluar lah. Jangan tembak ke arah ke dalam kes balik. Macam kes ni contohnya, kita tembak ke sana lah. Ke sana dan tak tahu lah, tak pernah ada pengalaman clean kes ni lagi. Tapi macam tu lah basically. Okay. Macam orang blow daun kering kat tepi jalan tu. USB Type-C tu ada port dekat motherboard ke? Okay, tak ada. USB Type-C, okay, motherboard case ni dia ada bagi USB Type-C header kat sini. Bukan header, sorry. Front port. Sekejap. Ni. Okay. Tapi motherboard ni dia tak ada USB Type-C. Maka kabel dia tergantung gitu je lah. Tak pakai. Kalau nak pakai juga, antara alternatif yang kita boleh pakai adalah PCIe punya USB Type-C. Tapi, bila kita pakai riser, nak pasang benda dekat bawah riser ni susah sikit. Dan satu lagi, sebab kes ni dia pakai spacer. Ni untuk fan tu. So, memang dah tak ada space dah untuk letak apa-apa kat bawah tu. Nak pusing kes ni kena dua kali. Letak sini dulu. Lepas tu letak sini pula. Okay, so korang tengok kat sini. Nampak? Space dah tak ada dah. Ni. Kalau nak pasang PCIe apa-apa. Asalnya pun owner plan nak letak Wi-Fi card. Tapi memang tak ada space dah. Okay. So itu antara compromise yang kita kena buat lah. Okay, lagi. Apa lagi nak tanya? Unifan ni kira memang kena pasang rapat-rapat lah kan? Yes, Unifan ni memang ada bercantum. Okay, dia ada connector dia. Macam positif dengan negatif. So, fan 1, fan 2, slide. Fan 1, fan 2, slide. So, dia memang bersentuh je, sayang. Tapi sebenarnya lebih kurang je macam kalau kita pasang fan, memang ada rapat-rapat pun. Melainkan korang memang pasang fan tu jarak-jarak lah. So, each here memang dia tercantum. Maknanya bila kita unscrew motherboard, unscrew fan ni kita memang angkat 3 sekali. Macam ni 2 sekali. Atas ni pun 3 sekali. Sebab dia dah memang bercantum. Ya, lagi tak soalan. Habis dah kot. Okey, pukul 12 kita stop eh. Ada 6 minit lagi. So, sesiapa yang nak bertanya boleh terus tanya lagi sebelum kita stop live. Okey, Syahai tak ada soalan dah. Okey, alright. Yang lain-lain kalau nak tanya boleh tanya sekarang lah. Kita ada lagi 6 minit. In case kalau nak tanya lah. Aduh. Nak komen pun boleh lah. Nak komen dari segi penyampaian ke kan. Kritik lah, kritik kononnya. Okay, sedikit confession eh. Dari dulu lagi zaman fotografi, saya memang dah plan nak buat video-video macam ni. There's only one drawback. Iaitu saya cukup malas nak edit video. So, sebab tu tak ada video-video. Dulu masa saya ajar fotografi pun ramailah kata buat tutorial dekat YouTube apa. Tapi saya malas sebab video tu nak kena edit. But now, since kita dah ada live, saya live yang saya tengah buat sekarang ni saya rekod lah guna OBS. Dan segala apa yang ada dekat live ni, saya cuma potong part-part yang hujung-hujung je. Contoh macam awal-awal tu duk cerita pasal kabel, cerita pasal audio ke apa kan, tak clear ke apa ke, itu buang. Ending tu, yang mana terlebih-lebih tu pun buang. Abuh stepek kat YouTube. Tak ada edit sangat. Edit tambah yang title depan, opening, PC bill. Ending, terima kasih kerana menonton. Dah, that's it. Because saya memang jenis tak suka spend banyak sangat masa nak mengedit-edit ni. Gambar pun dulu suka edit. Sekarang kalau boleh gambar tu dah elok, masuk VSCO, tambah-tambah sharpness sikit dan upload. Dah sampai umur yang macam tu lah dah malas nak edit. Ada orang memang dia suka lah benda-benda macam ni. Okay, macam certain orang dekat YouTube kan, dia buat edit video, dia shot sini and then footage tu dia gabung, dia shot sini. Saya cukup malas nak buat tu. Barang ada tapi nak buat tu malas. So apa yang saya bagi ni hopefully cukup lah untuk tatapan masing-masing. Ada soalan lagi tak? Skru bawah ni mana lain? Sebab tak cukup. Macam ni cerita dia. Nak attach skru ni dekat attachment ni, dekat benda spacer ni, antara skru yang boleh dipakai adalah skru radiator. Sebab panjang ni. Okay, panjang. So, kena pakai skru radiator. Bila pakai skru radiator, tak cukup. So, silver hanya ada 4. Hitam ada banyak. Actually, hitam pun ada ni je. Sorry, hitam ada ni je. Ada 8 je.
8, yes, ada 8 je. So this is what you get because this is all that I have. Ringkasnya, bukannya sebab saja-saja nak bagi tengah-tengah ni silver, kiri kanan hitam, tak ada. Memang this is all that I have. Ingatkan masa orang tu bagi spacer ni, dia bagi skru sekali, dia tak bagi skru ni. So kena pakai skru sendirilah. So bila pakai skru sendiri, ni lah antara yang ada. So terpaksalah, hadaplah nak buat macam mana. So korang pejam mata je lah, ataupun nanti korang ambil liquid paper ke apa ke, korang color lah sini. Okay. Jangan nak terlalu ni sangat lah, sikit hati lah. Penat tau orang ambil, fokus kepada yang cantik yang lain-lain ni, jangan fokus kat kecil-kecil je ni. Apa lagi ada? Last question. Tube air tu kacau rem tak untuk slot 1? Okay, kejap. Slot 1 sedikit. Yep. Yes, dia kacau. So, kalau tak nak dia kacau, kena gerakkan air ni ke depan sikit tube dia. Dia macam ni eh. Tengok eh, kejap. Eh, kalau korang nampak lah. Okay, first of all, AIO ni dia terkeluar macam ni. Dia terkeluar. So masa dia terkeluar ni, dia akan langgar rem dekat first slot. So kita kena kedepankan sikit supaya ada space lagi untuk untuk rem tu lah. Tapi dari segi tekan tepi, tak sure. Kalau rem korang tu slim, okay kot. Kalau rem korang tu tebal-tebal, masalah sikit. Ryzen ni lah isu dia, Ryzen ni. Sebab Ryzen ada dua je placement tube ni, sama ada kat sebelah sini atau kat sebelah sini. Okay. So bila korang letak tube tu dekat sebelah sini, isu dia adalah biasanya kalau korang ada rem dekat first slot, dia akan kacau, dia akan tekan rem. Dan memang dah berlaku pun dekat beberapa orang sebelum ni. Muat tak nak masuk patah? Muat je. Okay, muat je, tak ada hal. Cuma kena adjust balik lah tube tu, tu je. Okay, lagi 2 minit sebelum kita end live. Kalau nak tanya apa-apa lagi lah. Nanti yang skru ni mungkin boleh kejap. Ah, dah pasang, malas nak buka balik. Redo je lah eh. Owner redo eh. Tak ada skru dah. Nak buat semua hitam pun tak boleh sebab memang tak cukup skru ni. Kalau kalau nak buat semua hitam, ah ya, tak cukup. Bang asal mana bang? Kampung. Orang Shah Alam je sebenarnya. Okay, section 26 Shah Alam, Bukit Sagak. Dekat dengan Alam Mega. Kalau siapa tahulah kat situ. Shah Alam yang terpencil sikit. Lepas kahwin duduk sini. Okay, sekejap. Okay, dah pukul 12 eh. Okay, last lah, last untuk tatapan eh. Kita on lagi sekali tengok. Okay, so untuk tatapan masing-masing. Okay, Lianli Unifan ni sebenarnya kita boleh sync color dengan motherboard. Tapi dia punya L-Connect tu lagi banyak choice color-color dia. So kita pakai L-Connect lah, lagi lagi best sebenarnya. Okay, kejap. Mana mouse? So kalau kita pakai Lianli punya color, okay, rainbow yang biasa. Lepas tu kita ada apa lagi? Breathing. Breathing biasalah, breathing. Dia menyala-nyala lah. Dia bernafas. Nampak kan? Okay. Apa lagi ada? Color cycle lah. Dia tukar-tukar color lah. Lepas tu, color ni korang boleh configure lah of course kan. Lepas tu kita ada runway. Runway ni apa? Sikit. Okay.
runway sing apa, tak tahulah apa. Oh, dia macam tu, okey. Benda ni semua boleh try lah nanti. Okey, owner lah owner. Boleh try-try lah. Sebab setiap fan ni memang configurable, kita boleh setting. Neon apa ada? Cuma itulah kabel Lianli streamer ni kena pakai remote kat belakang ni. Memang ada orang komplain pun dekat Reddit, sepatutnya Lianli streamer ni dia feature terus dalam L-Connect. So bila kita control fan L-Connect ni, streamer ni boleh ikut sekali color dia, tapi tak. Dia pakai controller khas dia, lepas tu dia tak ada kabel yang sambung kepada Lianli Connect ni. Tu yang masalah tu. Patutnya Lianli Connect ni daripada awal lagi support semua device ni. Mana Galahad ni pun boleh control, streamer ni pun boleh control. Bukan sekadar Unifan lah. Ni mungkin satu komplain yang boleh diajukan kepada Lianli lah. Firework, tengok sikit firework ni macam mana. Oh, macam bang, GPU vertical ada efek apa-apa tak? Okay, GPU vertical kalau ringkasnya lah, kalau dia terlalu rapat ke sana, iaitu hampir menyentuh tempered glass, maka of course dia akan efek performance lah. Okay, sebab dia tak dapat airflow yang proper, ada benda halang depan dia. Tapi yang macam ni okay. Okay, ada banyak space lagi sebenarnya. Okay, semalam benchmark pun dekat Heaven paling tinggi 70, which is normal lah untuk 3070 ni. Kalau kita undervolt, kita boleh dapat kurang lagi lah dengan cuaca yang panas. Bilik ni memang panas sikit, tu yang berpeluh sikit ni. Okay, sebab dia luar ni punya sunlight menghadap ke sini. Tapi sebab nak light, terpaksa lah. Last, betul dah, kita stop lah. Mantap game management, terima kasih. Proton, Yap, Proton. Okay, habis dah. Alright, so kita tanya owner lah. Owner, nak tahu apa-apa lagi tak? Untuk PC anda ni. Nak tanya kat live lah kan? Nak tanya dekat dalam komen kat sini. Kalau tak, kita sembang kat WhatsApp lah. ROG, tebal habis. Boleh lah, tak ada masalah pun boleh je buat. Cuma nanti isu lain yang bakal berlaku adalah, okay, bila dia triple slot dia akan ke belakang lagi tau. Sebab cara PCIe ni dia memang ada space kat sini, lepas tu dia ke belakang lagi. Bila ke belakang lagi, risau ni tube ni dengan water block ni. Kalau contoh macam hari tu masa buat live tu, kita pasang ni Ryujin punya water block besar. Kalau grafik kad kita ni jenis besar, 3 slot, dia makin rapat ke belakang, dia mungkin akan berlanggar dengan AIO tu. Sebab Ryujin dia punya water block dia besar, kepala dia tu. So, benda ni semua nak tahu memang kena pasang dulu. Lepas dah pasang baru tahulah sebenarnya berlanggar ke tak ke. Ataupun tanya orang yang memang dah pasang hardware yang sama lah. Oh, lupa. Okay. May kata, disebabkan ada satu fan tak pakai. Unifan lah satu. Okay, ada satu fan tak pakai. Ini tolong promote untuk dia lah . Lama dia 120 punya kotak. Sekejap. Mana lah? Sekejap . Awak ni. So, disebabkan ada satu fan tak pakai. So, ada satu fan untuk dijual. Bukan saya jual, owner jual. Saya iklankan je. Okay. So, fan ni memang totally tak dipakai. Cuma dah unbox lah. Dah buka kotak apa semua. Nak pasang lah, tak kena, simpan balik. Okay. So siapa-siapa yang berminat nak seketul Unifan SL120 punya size baru, beli dekat YesIT, boleh contact owner lah. Okay. GPU holder tu boleh letak bawah lagi ke? Contoh santak buatan fan. Tak boleh. Sebab GPU holder ni dia sekali dengan ni. Dia satu panel ni sebenarnya. This whole panel adalah dia. Okay. Yang kita boleh ubah cuma kedudukan PCI slot kat bawah ni je. Dia ada tengah, depan, belakang lagi. Itu je. Okay, tapi kedudukan benda ni memang dah fix. Sebab kita pasang dengan panel ni sekali. Okay, boleh tengok video yang first. Live yang first masa pasang benda tu.
Nantilah akan share YouTube link. Okay dah, cukup lah. Nak lel-lel pula lah. Dah tengah hari ni nak makan. Alright, so that's all for today. Thank you for joining this live session. Okay, harap-harap walaupun discussion kita ni rengka-rengka, sempoi-sempoi je, adalah keracunan dan manfaat untuk anda. Kok-kok ada nak upgrade barang ke apa kan? Okay, so buat masa ni, tak tahulah boleh buat live lagi ke tak sebab tak tahu masa cukup ke tak, dah busy sikit sekarang ni. Anyway, again, thank you for listening. So, insyaAllah, jika ada video live next, I'll see you on the next one. So, until then, selamat berhari minggu, selamat bercuti dan tata. Bye-bye. Okay, nak tekan end live.